Tiang utama kepada bot nelayan ini disokong oleh satu tali kukuh yang disambung dari atas tiang hingga ke dek tersebut. Jika tiang itu berukuran 20 kaki dan tali yang disambung kepada dek ialah 15 kaki, berapakah panjang tali itu? Mari kita lukiskan satu bot dan pastikan kita faham apa itu dek dan tiang dan kesemua yang tertera di sini. Jadi, mari saya lukiskan satu bot. Saya gunakan warna kuning. Katakanlah ini bot saya. Ini ialah dek. Dan ia mungkin kelihatan seperti ini. Seperti sebuah bot layar. Okey. Dan di bawahnya pula ialah laut. Jadi, tiang ialah benda yang memegang layar itu. Mari saya lukiskan satu tiang. Dan ini ialah tiang kita. Dan seperti yang disebut, tiang itu berukuran 20 kaki. Jadi jarak di sini ialah 20 kaki. Panjangnya ya. Inilah tiang yang memegang kapal ini. Mari saya lukiskan supaya ia lebih jelas. Lorekkannya. Dan dikatakan bahawa tali yang disambung pada dek itu berukuran 15 kaki daripada dasar tiang tersebut. Jadi ini merupakan dasar. Tali itu bersambung sebanyak 15 kaki daripada dasar tiang itu. Jadi ini dasar tiang. Jadi 15 kaki lebih kurang di sini. Ya. Mari saya tandakan 15 kaki. Dan tali yang disambung di sini, dari atas hingga ke dasarnya, tali itu terletak seperti begini. Dan kita ditanya, berapakah panjang tali tersebut? Jadi, ada beberapa benda yang kamu mungkin perasan. Kita mempunyai satu segitiga di sini. Dan ia bukan sebarang segitiga. Kita anggap tiang itu lurus ke atas dan dek itu lurus dari kiri ke kanan. Jadi ini ialah segitiga bersudut tepat dan ini ialah sudut 90 darjah. Kita tahu jika ada dua sisi tegak kepada segitiga ini, kita dapat fikirkan sisi ketiga kepada segitiga bersudut tegak ini dengan menggunakan teorem Pythagoras. Dan semua itu memberitahu kita akan jumlah kuasa 2 kepada sisi pendek segitiga itu yang bersamaan dengan kuasa 2 sisi yang panjang yang dinamakan hypotenuse. Dalam kes ini, hypotenuse merupakan sisi yang bertentangan dengan sudut 90 darjah. Ia akan sentiasa menjadi sisi yang paling panjang kepada segitiga bersudut tegak ini ya. Jadi kita perlu mencari hypotenuse di sini. Kita dah tahu panjang kedua-dua sisi pendek. Salah satunya ialah 15 kuasa 2. Dan tambahkannya kepada kuasa 2 sisi pendek yang satu lagi, iaitu 20 kuasa 2. Yang merupakan sisi pendek yang relatif dengan hypotenuse. Okey, hypotenuse di sini akan sentiasa menjadi sisi yang paling panjang ya. Jadi kita warnakan ya. Jadi ini akan bersamaan kepada tali yang berkuasa 2. Atau lebih tepat lagi panjang tali ini yang kita gelarkan R jaraknya. R sama dengan jarak tali. Jadi 15 kuasa 2 tambah 20 kuasa 2 akan bersamaan dengan R kuasa 2. Jadi 15 kuasa 2 bersamaan dengan 225. 20 kuasa 2 pula bersamaan dengan 400. Tambah 400. Dan kesemuanya akan bersamaan dengan R kuasa 2. Okey, sekarang 225 tambah 400 ialah bersamaan dengan 625. Yang bersamaan dengan R kuasa 2. Dan kita boleh ambil punca utama kedua-dua sisi
Jadi kita ambil punca kuasa 2 yang positif. Ya. Punca kuasa 2 positif kepada kedua-dua sisi untuk persamaan ini. Jadi sekarang kamu ada R yang bersamaan dengan punca kuasa 2, 625. Kamu boleh cuba bermain-main dengan nombor, tapi kalau kamu pernah bermain dengan nombor dalam lingkungan 25, kamu boleh lihat yang sebenarnya ini merupakan 25 kuasa 2. Jadi R bersamaan dengan 25. Jadi panjang tali tersebut ialah 25 kaki.